I gave you my heart. Assalamualaikum. Hi guys. Okay, menu kita hari ni ayam masak sambal. Okay, very simple. Okay, kita perlukan ni cili kering yang telah direbus. Okay, nanti kita akan blend dia dengan bawang Holland dan bawang putih. Of course, kita perlukan ayam. Saya gunakan sos tiram, sos tomato dan sos cili. Very simple but tasty. Alright guys, see y'all. Macam biasa kita goreng ayam dulu, okay? Kita masukkan cili kering, bawang Holland dan bawang putih. Okay, kita masukkan air. Lalu kita blend, okay? Ini cili yang dah blend tadi, kita masukkan. Kita masukkan sos tiram. Masukkan sos tiram sikit, okay? Kita masukkan sos cili. Susah pula nak keluar. Sos cili ni kita letak lebih sikit, okay? Ini tak banyak-banyak. Kita dah masukkan sos cili. Lepas kita masukkan sos tomato. Sudah masukkan sos tomato dalam tu, okay? So kita kacau. Okay, memang saya letak lebih minyak supaya cili ni betul-betul masak, okay? Because kalau cili tak masak, memang sambal kita tak sedap. Okay, so jangan risau pasal minyak ni. So minyak ni nanti later kita boleh buang, okay? Yang penting kita masakkan cili tu. Okay, kita boleh masukkan garam secukup rasa. Kita boleh letak bawang pisau, okay? Nanti cukup rasa ke, jadi motor tu, kita silam pada korang. Okay, sambal kita akan jadi macam ni, ya. Okay, nampak tak? Tekstur dia. Sambal kita panas dah. Macam ni, okay? Nampak? Kita dah masak, so kita masukkan ayam goreng kita dalam sambal kita, okay? And kita gaulkan sahaja. Tada! Simple tapi sedap. Okay, ini ayam sambal Yang ni bukan ayam masak merah tau. Ayam masak merah lain sikit. Ini saya buat ayam sambal saja. Okay, ayam sambal kita sudah siap. Sedapnya. Okay guys, selamat mencuba. See ya. I gave you my heart.